Tapi pastikan semua anak-anak kan bagi baba sertifikat yang baik-baik dulu lah. Kita bercerita mengenai peribadi sebab orang kata macam Lan jarang lah upload gambar. Mungkin Lan nak jaga saham ke macam mana? Ataupun Lan masih naughty lagi ni? Kalau nak cerita naughty tu dia tak kira usia kan. Tapi okay, bukan pasal naughty ataupun apa lah. Cuma saya rasa family saya sendiri pun saya anggarkan biarlah saya letak anak-anak saya ni, bukan saya tak bagi dia terlibat dengan industri muzik. Saya letakkan satu border yang saya rasa kalau nak berkarier tu biarlah jauh sikit daripada bidang yang apa saya buat lah. So ada variety lah kat situ. Kiranya macam Lan menjaga privasi family jugalah. Saya rasa itu lagi macam mana kita menjaga eksklusiviti muzik kita, macam itulah kita kena lagi terapkan untuk jaga eksklusiviti keluarga kita. Tapi masih lagi seorang? Ha? Kebanyakan selebriti dia orang bukan menggunakan anak, tapi kadang-kadang dia orang buka akaun untuk anak dia orang ataupun tiba-tiba anak dia orang jadi model ni, duta ni. Jadi Lan sendiri ada ke macam mungkin in the future ke atau perancangan untuk bagi anak terbabit juga dalam saya memang terapkan anak saya dalam banyaklah lebih kepada perniagaan. So memang kita terapkan kalau untuk YouTube pun more to business punya channel. Walaupun kartun pun kartun business. Jadi kalau sampai satu masa nanti mungkin diorang tu kalau dah tertulis, diorang tu bekerja di dalam bidang saya tak boleh tolak lah. Tapi pastikan semua anak-anak kan bagi baba sertifikat yang baik-baik dulu lah. Ada tak ada tak antara anak-anak Lan yang ke arah bidang seni? Semua. Semua. Memang semua. Tapi itulah bila kita tahu apa diri dia tu kan. Jadi bukanlah kita tahan, tapi anak saya masih habis sekolah, biar dari sekolah dulu. Habis sekolah dulu. Ya, betul. Belajar siap-siap, nanti kalau nak choose lah. Betul, kita tak alang. Perkembangan band pula. Mungkin orang macam rasa macam masih lagi kah Lan and the Typewriter? Masih lagi Lan and the Typewriter. Saya rasa untuk rotation band band so far kalau nak cari yang betul-betul heavy rock dekat Malaysia ni dah susah sikit penerimaan orang. Tapi kita masih fight dan kita cuba softkan yang heavy tu tidak terlalu heavy rock lah. Dan dalam research ataupun kajian saya, lagu Jangkian Hati Aku antara eksperimen saya yang berjaya, yang mana 8 bulan 8 bulan lebih kurang 6 juta viewers. Pada saya, untuk generasi saya sendiri, nak dapat viewers juta tu agak relevan tu susah sikit lah. So kenapa Lan asyik cakap generasi saya? Adakah Lan dah rasa diri dah tua ke macam mana Lan? Nak kata tua tu tak, tapi bila dah ada pelapis, dah ada macam-macam kat bawah ni, saya rasa saya kena rasa tua. When somebody love me, every Kalau kita tengok bukan mudah untuk kekal sebagai satu band untuk sampai ke peringkat ni. So kiranya mungkin apa The Typewriter punya resepi ataupun rahsia. Band leader kena tegak sikit. Yeah. So maksudnya decision maker ataupun pemberi kata putus tu memang kena fikir dulu sebelum dia cakap. Kena fikir dulu sebab ni so far alhamdulillah Typewriter dah 10 tahun kan. Memang kena decide betul-betul sebelum bercakap, sebab band ni lagi nak cakap sensitif ni on tour lagi lah sensitif kan kat situ. Tapi bila kita bercakap tu dengan eloknya lah. Maksudnya sebab kiranya Lan bercakap untuk satu kumpulan kan. Jadi maksudnya ni kena discuss dululah. Maksudnya betul. Tak boleh lah buat decision macam aku decide akulah. Sebabnya saya rasa arah tuju dalam satu kumpulan tu perlu adalah satu. Tak perlu ada 2-3 lah, nanti keliru. Kan? So satu direction je, senang. Maybe ada certain people kat luar sana yang orang ada perception sendiri terhadap macam youngsters macam Yoni Boy kan. Mungkin orang kata dia orang bermasalah ke kan. Jadi macam Lan ni macam mana? Mungkin Lan sebagai abang-abang ke yang macam kau dengar cakap aku tak?
Kau tu darjah 3. Hormat sikit orang darjah 5 Sebenarnya kita kena dengar dua-dua pendapat lah. Sebabnya saya pun bukan lahir pada zaman dia lahir dan dia pun tak lahir zaman kita lahir. Jadi perubahan budaya ataupun perubahan alam sekitar ni sentiasa berpusing, sentiasa bertukar. Jadi yang bestnya Uniboy memang sering sekali lah share, especially dalam muzik. Dia akan berkongsi macam mana bang, okay ni muzik zaman sekarang. Okay. Saya rasa sensitivity untuk generasi zaman sekarang adalah terlalu sensitif. Pengaruh social media tu sendiri kan terlalu kuat. Dan kalau ikutkan zaman saya dulu memang tak ada cyberbully pun. Tapi bila sekarang ni dah ada isu cyberbully, saya rasa sensitivity tu memang tinggi untuk generasi zaman sekarang. Lagu ni sendiri, video klip dia naik abang yang mulia adik dia kan. Jadi mungkin apa pendapat Lan sendiri mengenai video klip lagu ni? Okey, yang mana bully tu dia akan berlaku secara tidak langsung. Yang mana kita tak cakap kita nak bully orang, aku nak bully kau. Aku nak bully kau. Tak. So dia jadi secara tidak langsung, yang mana dengan patah kata dan perbuatan tu sendiri lah. Jadi pesanan saya rasa setiap kali kita nak bercakap dan setiap kali kita nak bergerak atau melakukan sesuatu, saya rasa kita fikir dulu sebelum kita sebelum kita buat lah. Di manakah akal fikiran diberikan oleh Allah SWT jika anda tidak menggunanya? Lan banyak kolaborasi kan. Mungkin lepas ni ada sesiapa lagi ke? Mungkin lepas ni dengan perempuan pula ke, macam mana? Okay, so far tak ada lagi rancangan untuk collaborate dengan siapa-siapa. Dan setakat ni dengan Uniboy dan Joe Flizzo, yang saya rasa saya nak bekerjasama ni, saya rasa tahap kecerewetan saya tu takut orang yang tak boleh carry kan. Jangan lupa follow, like dan subscribe Karipap. Karipap.